Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, untuk chapter number 2 Okey, so hari ini kita akan bincangkan berkenaan dengan 2.1 topik linear motion satu topik kat sini. So at the end of this topic, student should be able to, the first one is define Ini definition kita ada banyak sini. Kita ada instantaneous velocity, average velocity, uniform velocity. After that we have instantaneous acceleration, average acceleration and uniform acceleration. So ini definition ni you kena tahulah maksud dia. And then after that we will discuss the physical meaning of displacement against time graph, velocity against time graph, and acceleration against time graph. Okay, after that we find the distance travel, displacement, velocity and acceleration from appropriate graph. Okay, so this one maksud untuk motion pergerakan So object motion is continuous change in the position of an object. Maksudnya ada perubahan kedudukan lah. Jadi itu yang kita sebut sebagai motion Okay, pergerakan And then type of motion, kita ada beberapa jenis pergerakan kat sini. Kita ada translational motion ataupun kita sebut sebagai linear motion. Okay, ini adalah gerakan dalam garis lurus. Maksudnya ke kanan, ke kiri, atas, bawah, dalam garis lurus. After that we have rotational motion. Okay, rotational motion ni adalah gerakan secara berputar lah. Dia dalam keadaan membulat, berputar, berpusing kan. Kita panggil rotational motion. And then we have vibrational motion. Okay, vibrational motion ni adalah dia bergetar, vibrate. Okay, boleh ke atas, ke bawah, tapi dia akan pergi bergetar lah. Maksudnya objek tu akan gerak sama atas, bawah, kiri, kanan. Okay, ataupun dia dalam bentuk paksi yang berbeza lah. Okay, next we will go for the definition for distance and displacement. Okay, ni kena fahamkan betul-betul So simbol dia bagi kat sini distance x, displacement s. And then dia kata both distance and displacement are measured how far the object move, and both also using the unit length meter. Jadi unit dia sama, meter. Cuma awak kena tahu distance ni, okay, distance ni kita sebut sebagai jarak lah kalau bahasa Melayu dia. So distance is the total length travel from initial point to final point, and then it is a scalar quantity. Okay, contohlah katalah kita pergi kat sini dia ada bagi laluan Okay, ni contoh dia buat 2 km, 1 km kan. Okay, saya mudahkan lagi. Katalah satu objek tu dia pergi ke kanan 10 meter, and then dia patah balik ke kiri kat sini, okay, 10 meter. Dia balik tempat asal. Okay, kanan, kiri. Okay, contoh sajalah. Okay, kalau distance, kita akan kirakan dia sebagai, dia adalah skala kuantiti dan kita akan nilai dia ada nilai yang positif. So, 10 meter campur dengan 10 meter. Okay, ke kanan 10 meter, ke kiri pun 10 meter. So, jawapan dia 20 meter. Itu adalah untuk distance. Tetapi berbeza untuk displacement. Contoh displacement kat sini dia kata displacement is the shortest distance from initial point to a final point. Okay, ataupun kita sebut ini sebagai vector quantity. Vector dia akan ada arah. So dia akan ada positif, negatif. Jadi kalau soalan minta calculate total displacement kat sini, kalau 10 meter ke kanan dia adalah positif 10. Okay, positif 10. Okay, 10 meter. Bila dia pergi ke kiri dia adalah negatif 10. So negatif 10 meter. So 10 tolak 10 you akan dapat 0 meter. Itu untuk displacement contoh. Okay, so ada beza Ingat, distance dia tidak ada negatif, displacement dia ada positif ataupun negatif. Baiklah, seterusnya kita akan bincangkan berkenaan dengan graf untuk displacement against time. Okay, so ini displacement. Okay, paksi Y ni against time T, paksi X kat sini. So kalau you nampak dekat sini kita ada satu kecerunan, gradient of the graph satu kecerunan kat sini. Jadi kena ingat untuk kecerunan graph displacement against time ni, kecerunan ni kita akan dapat nilai velocity, which is halaju lah, velocity. Okay, velocity ni pun kena tahu dia ini adalah vector quantity. Okay, dekat sini contoh graph di sini, awak ukur ini kata dia bagi gradient kat sini. Okay, gradient kena tahulah. Dekat sini kita ada x1, y1, dekat sini kita ada x2, y2. Jadi bila kita kira gradient, bermaksud dekat sini y2 kan, y2 tolak y1. Okay, saya letak gradient ni sebagai m. y2 tolak y1 bahagi dengan paksi x dia, x2 tolak x1. So yang ni kita akan dapat velocity. Jadi awak ukur dekat mana-mana bahagian pun gradient, dekat sini ke, ataupun dekat sini, awak akan dapat nilai gradient yang sama, kecerunan yang sama, which is kita kata velocity dia adalah sama. Okey, seterusnya kita nak bincangkan berkenaan dengan bentuk graf. Okey, di sini kita ada satu bentuk graf position. Okey, ataupun kita kata displacement against time kat sini. So kita ada nilai-nilai kat sini lah. Kalau ikutkan ini adalah paksi X dia dekat kosong. Nampak sini kosong. Sini ada negatif 10, negatif 20, dekat sini 10, 20, 30, 40. Dan ini adalah dia punya masa. Jadi kalau kita nak bincangkan berkenaan dengan displacement, okey, ini tengok nombor 1 dia kata the object is changing its position in the right from 0 to 3 second. Okey, kenapa kita kata dia berubah arah ke kanan, to the right? Sebab tengok 0 sampai 3 second dekat sini dia punya interval dia
So ini adalah bentuk gradient. Tadi saya kata gradient kita boleh dapat nilai velocity. Dekat sini kalau you co-gradient you, calculation gradient you, velocity ni you akan dapat nilai yang positif. Bermaksud dia bergerak ke kanan. Kalau kita dapat V, velocity tu negatif, dia bergerak ke kiri. Ingat tu That's why kita kata velocity ni adalah vector quantity. Okay, next tadi dia kata number 2 pula, the object stay at the same position for about 3 second. Okay, daripada saat yang ketiga ni sampailah saat ke-6 dalam tempoh 3 second kat sini, objek ni stay, tak bergerak. Okay, so sebab apa? Position ni sama je, dekat 30, sama dengan dekat sini. Okay, that's why kita kata objek tak bergerak. Dan kalau you ukur velocity pun, ingat tadi saya kata velocity tadi gradient kan. Dekat sini macam nak ukur gradient, tak boleh kira gradient. Gradient ni sama dengan kosong. Dekat sini kita kata V dia adalah kosong. Objek tu tidak bergerak. Okay, so sini nombor 3 dia kata from the 6 to 8 second. Okay, daripada 6 saat ke 8 saat. Lebih kurang di sini 6 saat ke 8 saat ni. Okay, ingat ni part CX tadi saya gelapkan sikit sini, confused. Daripada sini pergi ke sini. Okay, so dia kata object is backtracking. Okay, it's returning to the starting position. Okay, backtracking tu maksud dia patah balik. So kalau kita tengok dekat sini, gradient ni adalah nilai negatif. Okay, nilai negatif, so dia pergi ke sebelah kiri lah. Okay, dia patah balik dan dia pergi ke starting position. Kenapa dia kata starting position? You tengok dekat sini, dia start dengan position kosong, dia pergi ke kanan 30 meter, tidak bergerak, dan dia patah balik negatif 30 meter sampai balik tempat dia. Okay, so yang keempat pula dia kata from the 8 second on the object passes the starting position and travel to the left from it. Okay, so ini dia pergi ke kiri lagi. Okay, so ini pergi kiri lagi dan ini akan jadi negatif. Habis korang kat sini negatif. Kita anggaplah ini negatif 20 kat sini. Okay, cerita macam ni. Kalau soalan minta awak calculate total distance. Okay, total distance, ingat distance adalah skala quantity. Dia tidak ada nilai negatif. So kalau nak calculate distance, okay, ini dia pergi tadi apa? 30 meter. Okay, ni tak bergerak. Okay, 30 meter kan? 30 meter. Tambah dengan ke sini tak bergerak kan? 0 meter. Dekat sini dia bergerak lagi negatif 30 meter. Tapi sebabkan dia distance, kita letak 30 tu positif lah meter. And then after that, ini dia bergerak lagi ke kiri lagi sebanyak negatif 20. Tapi kita tak letakkan negatif sebab dia adalah distance, kita letak 20. Sebab nilai dia sentiasa positif. So 30 campur 30, 60. 60 campur 20, 80. Itu adalah total distance. Sebaliknya untuk total displacement, okay, sesaran dia tu, okay, hasil jumlah sesaran dia, okay, dekat sini dia bergerak ke kanan 30 meter. Okay, so kita tahu dia positif 30 meter. After that tidak bergerak, okay, ini kosong. Okay, and then dekat sini dia bergerak sebanyak negatif 30. So apa negatif 30? Sebab dia pergi ke sebelah kiri. Okay, so ini negatif 30. Okay, tambah negatif 30. Dan seterusnya pun ni bergerak ke sebelah kiri. Ini adalah negatif 20. So tambah negatif 20. So jawapan akhir dia akan dapat apa? 30 tolak 30. Ini akan jadi kosong lah. Okay, cancel. So jawapannya adalah negatif 20 meter. So ini adalah to the left. Dia ke kiri. Okay, itu beza distance dan displacement. Alright, next we have graph of velocity against time. So we ada V against T kat sini. Okay, and then definition for velocity is the rate of change of displacement. Okay, kadar perubahan displacement sesaran kat sini. So this vector quantity, ingat velocity adalah vector quantity, dia ada positif negatif, and dia punya SI unit adalah meter per second, ms -1. Alright, so daripada graph yang kita ada ni, V against T ni, okay, kita boleh dapat dua perkara. Ini ada dua perkara, tolong ingat perkara yang pertama okay, gradient kecurunan gradient dia M, saya buat kat sini M, dia akan sama dengan pecutan. Okay, ataupun kita sebut sebagai acceleration lah kat sini. Okay, satu lagi kita boleh dapat deceleration, pecutan. Ada dua. So kalau dia punya bentuk graf kat sini macam ni, ini positive gradient, kita sebut dia sebagai acceleration. Kalau dia dapat bentuk negatif, okay, katalah bentuk macam ni, negatif macam ni, okay, ni kita kata deceleration sebab dia punya gradient negatif. Jadi benda yang sama lah. Kalau you ukur dekat mana-mana bahagian ni, kat sini ke, nak ukur dia punya gradient ni kat sini ke, okay, kita pakai y2 tolak y1 over x2 tolak x1. Okay, dekat sini you dapat dia punya nilai, either acceleration ataupun deceleration. Bentuk graf tu akan bagi tahu kita maksud dia. Number 2 pula, okay, kita akan dapat area under the graph ni sama dengan displacement. Contoh, objek ni bergerak daripada masa kosong, katalah sampai dekat sini 10 second. Ini 0 second sampai 10 second. Okay, triangle ni, okay, saya lukis triangle ni. Okay, triangle ni adalah dia punya displacement. Ingat, displacement ada nilai positif, ada nilai negatif. Dia bukan distance, dia adalah displacement. Maksudnya, kalau contohlah, satu lagi saya lukiskan kat sini. Katalah graf dapat macam ni, sini, kat bawah. Okay, contoh. Ini katalah V lawan T.
Alright, so ini adalah displacement bahagian atas, nilai dia positif. Dekat bawah ni macam mana nak cari? Okey, kita kata tadi area under the graph, luas bawah graf. Kalau macam ni memang kita tahu lah, ini graf, ini bawah dia. Tapi dekat sini mana bawah graf dia? Graf kat bawah ni macam mana pula? Okey, kita akan ambil dekat sini. Okey, ini adalah luas bawah graf. Kenapa bukan bawah ni? Sebab dia bawah graf ni daripada paksi X pergi dekat gradient tu. Okey, paksi X pergi gradient. Ini kawasan ni, katalah ini daripada sini, dia nak kira daripada sini sampai ke hujung ni. Okey, kosong AB katalah. Okey, kata tak? Calculate displacement from O to B. So awak kena kira lah semua segitiga ni. Okey, next kalau dia kata calculate displacement from B to C. So inilah area under the graph dia. Jangan salah ambil luas bawah graf. Okey, dan seterusnya pula kalau dia kata total displacement from O to C. O, A, B, C semua sekali. Yang ni positif ni awak kena tolak dengan ini sebab dia negatif kan. Biasanya katalah nilai kat sini 10 meter. Ini kata dapat negatif 5 meter. So total distance kalau distance jangan confuse distance 10 tambah 5. Kalau total displacement kita akan buat 10 tambah negatif 5. Sebab dia negatif. So ini akan dapat apa? 15. Ini akan dapat berapa? 5. Okey, ada beza Ada beza displacement dengan distance. Baiklah, berikutnya untuk average velocity. Okey, average ni maksudnya purata lah. So, average velocity of a particle is defined as the particle displacement divided by time interval. Okey, kita ada time interval ni sela masa during which at the displacement occurred. So, contoh daripada graf kat sini kita ada displacement against time. Okey, displacement against time ni ingat gradient adalah velocity. Maksudnya dekat sini kita cari velocity dekat sini. Dekat sini bila graf bentuk curve ni kita akan pakai tangent dekat sini. So sini kat sini. So antara dua sela masa ni kita boleh cari dia punya nilai average velocity. So dia ada SB tolak SA bahagi dengan TB tolak TA. Ini adalah displacement dekat point B tolak dekat displacement dekat point A. Ini adalah sela masa time at B tolak dengan time at A. So you akan dapat average velocity. So next we have instantaneous velocity. So definition of instantaneous velocity is the limiting value of the ratio of delta S over delta T as delta T approach 0. Okay, untuk instantaneous velocity ni dia special sikit lah. Kalau kita tengok kita nak kira nilai dia punya instantaneous velocity ni. Okay, contoh ada graf S lawan T dan graf ni bentuk curve. Bila graf bentuk curve ni macam mana lah nak kira gradient dia? Okay, kita akan ambil tangent to the graph. So katalah ini ada tangent kat sini. Tangent So bila tangent ni sebenarnya 90 degree dengan graf ni. Ini graf curve yang saya maksudkan ni graf curve So bila kita tangent kan kat sini, okey, ini garisan tangent. Bila garisan tangent ni baru kita boleh kira dia punya gradient kat sini. So ini yang saya maksudkan sebagai tangent pada graf. Okey, yang tangent kat sini ni kita tarik panjangkan dia. Okey, untuk kita kirakan dia punya nilai instantaneous velocity. So dia kata sini, to determine instantaneous velocity at particular time, draw a tangent at the graph at the relevant point and calculate the gradient. Seterusnya pula kita akan masuk bahagian uniform velocity. Okey, uniform ni maksudnya samalah, uniform velocity. So velocity yang sama ataupun kita sebut sebagai constant velocity. Okey, ataupun bahasa Melayu dia halaju mala. Maksudnya nilai dia tetap sama. Okay, so dia kata uniform velocity happen when V instantaneous is constant ataupun dia kata pecutan A equal to 0. Acceleration is equal to 0. Betul lah. Kalau pecutan kosong, maksudnya hal laju tu sama je lah. Okay, kalau you tengok contoh acara lari pecut, dekat situ tidak ada uniform velocity sebab peserta tu dia akan mula daripada 0 velocity. So lama-lama makin lama makin laju. So kita kata itu pertandingan lari pecut. Okey, maksudnya hal laju dia, V dia, velocity is not constant ataupun not uniform. Jadi uniform velocity ni kalau tengok daripada graf V against T, nilai V dia sama je, tak berubah. Contoh kalau you bawa kereta, ada odometer. Odometer tahu odometer tu nilai dia contoh 80 km sejam. Maintain je jarum tu dekat 80 km sejam. Itu kita kata uniform velocity. Okey. So dekat sini pula kalau untuk graf distance against time ni, kat sini kita akan dapat bentuk graf dia macam ni. Yang ini kita akan sebut uniform velocity. Kenapa? Sebab bila awak kira gradient ni dekat sini ke, dekat sini ke, dekat sini ke ataupun dekat sini ke, nilai V dia tetap sama. Ingat distance against time, dia punya graf ni akan dapat dia punya nilai laju. Okey, so you akan dapat nilai dia sama. Ini kita kata sebagai constant velocity. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada graph of velocity against time kat sini. So V against T kat sini.
Okay, so nombor 1 dia kata the object is already moving. It has a constant velocity of 30 meter per second to the right. Okay, until at t equal to 3 second. Okay, so daripada 0 hingga 3 saat dekat sini 0 to 3 second di sini. Okay, dekat sini v dia adalah constant. Okay, so ingat bila v constant, a dia sama dengan 0. Pecutan ni lah, ms negative 2, zero acceleration. Okay, after that, dia kata number 2, the object reduce its velocity until it stop. Okay, so ini dia reduce velocity. Velocity makin kurang, daripada 30 meter per second jadi 0. Okay, after that dia kata, and then begins travelling to the left direction with increasing velocity. Okay, dekat sini, nilai v adalah positif, dia bergerak ke kanan. So, dekat sini makin lama, hal laju dia makin berkurang, jadi 0. Dia berhenti. Okay, lepas dia berhenti after that, ini dia bergerak pula ke sebelah kiri. Sebab dia, v dia nilai negatif. Okay, daripada 0 sampai negatif 10 kat sini. Okay, number 3 dia kata at t equal to 4 second. Okay, so 4 second 4 second di sini. Okay, di sini, t 4 second ni. Object travel at a constant velocity. Okay, to the left for 3 seconds. So, dia bergerak pada hal laju yang seragam. Okay, so maksudnya dia tidak ada pecutan lah. Kat sini pun a dia sama dengan 0. Sini pun a 0 ms negatif 2. Okay, so cuma dia ke sebelah kiri lah. Nilai dia negatif 10. Okay, ini adalah negatif menunjukkan dia ke sebelah kiri. Okay, so dia 10 kat sini. Negatif hanya menunjukkan sebelah kiri. Okay, after that, the object reduce its velocity until it stop. So, makin lama makin berkurang dan dia berhenti. Itu untuk kita punya statement for this v against the graph. Acceleration So acceleration is the rate of change of velocity, kadar perubahan hal laju rate of change of velocity, and then is a vector quantity. So SI unit adalah ms negative 2 meter per second squared, and then from graph of velocity against time. Kalau v against t kalau v against t, v lawan dengan t, dia punya gradient of the graph sama dengan acceleration. Okay, contohlah kalau macam ni accelerate sebab nilai dia positif, kalau macam ni decelerate nilai negatif. And then kalau graph untuk acceleration against time, a lawan t okay, inilah nilai dia punya acceleration lah, pecutan dia. Okay, next for average acceleration okay, so average acceleration of a particle is defined as the change in velocity divided by time interval during which the change occurred. Okay, so sekarang ni katalah kita ada dua keadaan kat sini, dekat P and Q. So kita nak calculate average velocity. Jadi at point Q ni kita ada dia punya final velocity. Ini initial velocity. Okay, hal laju awal, hal laju akhir. Okay, initial, final. So, final velocity dekat Q minus dengan initial velocity dekat P. After that, divide by dia punya time interval. T final dekat Q, tolak dengan T initial dekat P. So, you akan dapatlah average acceleration. Next for instantaneous acceleration. So, it's defined as the limit of average acceleration at as delta t approach 0. So, dekat sini, kalau you tengok graph V, velocity against time kat sini. Nampak bentuk curve kat sini. Okay, so bila bentuk curve, macam mana kita nak calculate kita punya instantaneous acceleration tu? Okay, so kita kena ambil tangent pada graph. Okay, ni tangent pada graph. Graph ni ada curve kat sini. Okay, ni tangent pada graph kat sini. 90 darjah. Kita lukiskan satu gradient di sini. Itu maksud tangent pada graph. So, daripada sini kita boleh calculate dia punya nilai instantaneous acceleration. Baiklah, berikutnya pula untuk uniform acceleration ataupun kita sebut sebagai pecutan malar. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, dia kata uniform acceleration occurs when the speed of an object change at constant rate. Okay, after that, the acceleration is the same over time, and then instantaneous acceleration sama dengan average acceleration is constant. Okay, so cerita dia macam ni. Kalau you tengok dekat graph A against T kat sini, nilai acceleration dia adalah tetap constant. Okay, bermaksud bila A ni sama je kat sini, bila kita lihat pada graph velocity V against time, nilai V ni makin lama makin meningkat. That's why kita kata dia bila meningkat dekat gradient ni, kita boleh kira dia punya nilai acceleration. Kalau kira dekat mana-mana pun gradient ni, segitiga saya buat ni, so you akan dapat nilai yang sama. So that's why kita kata itu adalah constant acceleration ataupun uniform acceleration. Next, seterusnya saya akan bincangkan berkenaan dengan bentuk-bentuk graf merangkumi displacement against time, velocity against time dengan acceleration against time. Okay, contoh dekat sini yang pertama, constant rightward velocity. Okay, maksudnya objek itu bergerak ke sebelah kanan, rightward, dan dia adalah constant velocity lah. Constant maksudnya hal laju dia sama. Jadi untuk bentuk graf S against T, displacement against time ni, kita akan dapat satu kecurunan dekat sini. Yang mana ingat balik kecurunan untuk S against T, gradient ini. Okay, kalau you ukur, you akan dapat nilai velocity. Dan you ukur dekat mana-mana pun, kita akan dapat nilai yang sama, which is velocity is
same. So kita kata dia constant velocity. Jadi untuk graf V against T pula, kita akan dapat satu garisan lurus mendatar. Okey, yang menyatakan bahawa nilai hal laju velocity tu sentiasa sama. Dan untuk percutan pula dia akan dapat nilai yang kosong. Jadi kalau kat kosong ni dia lukis kat sini sebenarnya. Jadi tak nampaklah graf kosong tu di atas paksi X yang kosong ni. Berikutnya pula kalau graf untuk yang objek sedang bergerak constant velocity leftward ke kiri. So untuk displacement against time kita akan dapat gradient kecerunan dia adalah negatif. Ini negative gradient kecerunan dia. So menandakan dia bergerak ke sebelah kiri. Dan velocity against time dia pula, okey, velocity dia akan dapat negatif kat bawah ni. Okey, ini bermaksud dia bergerak ke sebelah kiri, nilai negatif, dan dia adalah constant lah. Dia tiada percutan kat sini. Dan acceleration akan sama dengan kosong atas paksi X ni. Seterusnya pula untuk objek, okey, contoh ni dia kata rightward. Okey, dia bergerak ke sebelah kanan. Velocity with a rightward, okey, ada positive acceleration. Okey, so dia kata kat sini velocity positif, gerak kanan, dan dia ada percutan. Okey, so untuk graf S lawan T, yang ini kita dapat bentuk curve. Okey, apa maksud bentuk curve kat sini? Tengok curve kat sini. Ingat, kalau bentuk curve selalunya kita akan dapatkan tangent pada graf untuk dapatkan satu nilai. Jadi kalau untuk graf S against T, tangent dekat sini kita akan dapat tangent contoh kat sini, dekat sini, dan dekat sini. Okey. Apa yang saya boleh simpul kat sini, kalau kita tengok bila kita tangent yang pertama, satu, ini yang kedua, number 2, ini yang ketiga, number 3. Kalau kita tengok bentuk gradient, kita akan dapat gradient kat sini. Makin lama makin curam. Saya kata makin curam lah gradient ni. Okey, jadi bila gradient makin curam, sebenarnya nilai dia tu makin meningkat gradient tu. Tak percaya? Tak apa, saya bagi satu contoh. Katalah kat sini nilai paksi Y ni, kita dah tolak Y2, tolak Y1. Katalah kat sini nilai dia, saya letakkan 4. Masa dia kat sini saya katalah saya ambil 4 saat. Okey. So 4 bagi 4 kita dapat apa? 1 meter per second. Contoh velocity kat sini 1 meter per second. Yang ni pula gradient kat sini makin dah curam kan. Okey, so Y dia kat sini makin panjang, sini X kat sini. Katalah ini kita dapat kat sini katalah 8, dekat sini 2. Okey, 8 bahagi 2, gradient ni kita akan dapat berapa kat sini? 8 bahagi 2, 4 meter per second. Contoh. Dan kat sini makin curam, okey, Y dia makin besar lah. X saya makin kecil kat sini. So ketika ini saya letak dia sebagai nilai dia 12. Dekat sini saya letak kata nilai dia 1 je saat dia. Okey, 12 bagi 1 kita akan dapat 12. So velocity dia masuk kat sini, velocity di sini kecil, ini makin meningkat dan ini makin meningkat. Daripada 1 jadi 4 jadi 12. Dekat sini kita ada change in velocity. Hal laju berubah daripada 1 meter per second jadi 4 meter per second jadi 12 meter per second. Maksudnya dia sedang memecut. Okey, hal laju meningkat. Jadi kalau graf V against T kat sini, nilai V dia makin lama makin bertambah. Okey, dan dia bergerak ke sebelah kanan. That's why kita pakai sebelah positif punya bahagian. Dan untuk acceleration dia, nilai dia akan jadi tetap. A dia tetaplah kat sini, percutan dia di sini. Okey, untuk motion in rightwards, okey, positive direction with decreasing velocity. So ini hal laju dia dah berkurang. Uniform deceleration. Okey, nyah percutan deceleration ni nyah percutan. Okey, uniform tu maksudnya samalah. So dekat sini graf dia bentuk curve juga. Macam saya cakap tadi, bila bentuk curve kita akan dapatkan tangent pada garisan curve tu lah. Contoh kat sini, okey, ini yang pertama kita dapat gradient kat sini. Yang kedua gradient dekat sini, yang ketiga gradient dekat sini. Kalau awak tengok gradient ni makin lama makin mendatar. Yang tadi graf tadi saya kata makin curam. Ini makin mendatar. Maksudnya nilai dia makin berkurangan. Contoh dekat sini. Katalah saya letak kat sini. Katalah ini 12. Ini masa dia katalah 12. Kata ini dah 2 saat. Ini paksi Y ni. Y2 tolak Y1. Ini adalah X2 tolak X1. Okey, 12 bahagi 2. Kita akan dapat velocity 12 bahagi 2. Ini Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. 12 bahagi 2 adalah 6. So ini adalah katalah 6 meter per second. Contoh saja. Okey, dekat gradient ni, okey, dia dah makin berkurang. Okey, paksi Y dia kurang, paksi X dia bertambah. Okey, sebab dia makin mendatar kan. Katalah kat sini saya letakkan nilai dia sebagai 6. Dekat bawah ni saya letak, ni dah panjang ni, saya letak dia sebagai 6 jugalah. Contoh. So 6 bahagi dengan 6, Y2 tolak Y1, ini X2 tolak X1, 6 bahagi dengan 6 kita akan dapat 1 meter per second. Nampak daripada 6 meter per second dia berkurang jadi 1 meter per second. Yang ni pula, katalah saya ambil kat atas ni, katalah ini nilai dia, saya letak nilai dekat sini ni 2, Y2 tolak Y1 ni makin kecil, ini makin panjang ni, katalah saya ambil dia sebagai 10. Okey, ini akan jadi apa? 2 bahagi 10 kita akan dapat 0.2 meter per second. Okay, so daripada 6 jadi 1 jadi 0.2. Nilai velocity dia makin berkurang. Bermaksud
halaju dia berkurang tadi, dia kita sebut sebagai nyah pecutan, deceleration. So kalau tengok graf V against T ni, nilai V dia makin berubah. Okay, untuk A against T, bila nyah pecutan, deceleration, nilai dia adalah nilai negatif. Okay, ini saya lukis ni lebih kurang anggaran sajalah. Kalau you buat dekat pada kertas graf, you akan nampaklah beza part CY ni dia besar, ini kecil. Lepas tu kat sini part CY dia makin kecil, part CY dia makin besar. Dekat sini part CY dia lagi kecil, X dia lagi besar. Ini sebagai contoh perbandingan sahaja dalam bentuk sketch. Ini pula. Okay, ini adalah motion in leftward. Okay, dia bergerak ke sebelah kiri. Okay, direction with uniform decreasing velocity, deceleration. Okay, so kenapa kita kata dia bergerak ke sebelah kiri? Okay, tengok balik kat sini. Ini graf S against T, bentuk curve juga kan. Okey, kita masih lagi boleh kira gradient secara tangent. Kata kat sini, sini, sini. Makin lama dia makin mendatar. Ingat, kalau makin lama makin mendatar, nilai dia makin kecil. Tetapi, kena ingat dekat sini lah. Okey, so kita tengok dekat sini, ini adalah bentuk gradient yang negatif. Okey, ingat, negatif pergi ke sebelah mana? Ke sebelah kiri. Tetapi nilai dia punya nilai apa kita kata sini? V dia ni makin berkurangan. So bila V berkurangan dekat graf V against T ni, jangan silap kenapa kita letak dekat bahagian negatif? Sebab dia bergerak ke sebelah kiri. Dan nilai mendatar ni maksudnya makin kurang gradient dia, makin kuranglah velocity. So velocity makin berkurang, jadi dia akan jadi deceleration. Tetapi kenapa buat deceleration ni A dia letak positif kat sini? Okey, sebab dia macam ni. Ini jangan saya tak nak awak keliru lah. Sebab bila kita kira dekat sini, gradient ni kan bentuk gradient positif. That's why kita dapat A dia positif. Cuma nak ceritakan objek ni bergerak ke sebelah kiri. Bagi gambaran yang seterusnya untuk direction of motion. Okay, the motion in leftward direction with uniform increasing velocity. Okay, dia kata uniform increasing velocity and then constant acceleration in leftward. Okay, so tengok dekat sini. Okay, ini masih lagi kita sama tadi kita kata kita boleh cari dia punya nilai gradient, tangent pada graf. So, makin apa? Makin curam betul. Kalau makin curam, ingat makin curam, makin besar nilai dia. Cuma ini adalah negatif. Negatif gerak ke sebelah kiri. Cuma nilai V dia tu makin besar. Katalah kat sini nilai dia 2, ini 4, ini 6. Contoh saja meter per second. So, velocity makin meningkat. So, velocity masih makin meningkat. Cuma, dekat sini, kenapa acceleration dia nilai dia negatif? Sebab, bila kita kira dekat sini, ini kan kecerunan negatif untuk V lawan T. So that's why A dia tu akan dapat nilai negatif. Tapi dekat sini kita akan sebut dia sebagai acceleration. Jadi kena tengok semula nota ni, fahamkan semula. Okay, dan jangan keliru. In case ada apa-apa soalan boleh tanya.